La Carlock. Giordo. Uy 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 uy. Oi. Hello. Gravika rider. Gigi. Ah, di matumba ba rider kayo? Ayos kayo. TikTok, TikTok, kena tumba permiro. Hey. Rabi pegang apa bayi? La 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 la. Up. Kini kayak rider kayu. Nada dah break day. Ada pakai naik brake. Apa mana brake ini wah? Mana sektor rider wah? Shut out Migo. Lah. Unsan mana? Side sweep. Kakul bok kayak. Lala. Uy uy. Naik pambot bay. Ah. Cada gembanan. Up double time. Bang up. Matumba bay na punans ko na. Pamuil. Kini kedua nak kapok gambahanan. Pup. Grabe ka pivot. Eh, gamba be gamba. Up. Dua kam, ah grabe. Ups. Gubak nih skuter. Siapa nih skuter ini nila deh? Ya, kenapa gubak ilah aman?
Digeser dikit sini lah.